Stay up in line, you're making me stronger. Making me stronger. Stay up in line, you're making me stronger.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang, selamat datang ke sesi Sembang Santai di Jembija eSport. Apa khabar semua hari ini? Hujan lebat tu kat luar, berhati-hati di jalan raya kalau siapa-siapa yang tengah berada di jalan raya sekarang. So, seperti biasa kalau sesi Sembang Santai ni kita nak menjemput, boleh dengar kalau boleh live ni. Kita nak menjemput tetamu-tetamu kita untuk sembang-sembang santai pasal apa yang berlaku dalam e-sport sekarang ni. Kalau dalam konteks pada hari ini, kita nak panggil seorang pemenang bagi kejohanan e-sport PUBG Mobile baru diadakan pada minggu lepas. So kita nak jemputkan pemenang, kita nak sembang-sembang sikit lah. Nak korek-korek rahsia daripada dia macam mana pasukan dia boleh menang contohnya. Tanpa membuangkan masa sebab pemandangan hari ini ialah hari bekerja. Kita pun tak nak ambil masa yang lama. So kita nak jemput terus bersiaran langsung bersama-sama kita pada hari ini. So kalau dah ready mungkin boleh jemput tetamu kita hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Boleh dengar ya? Boleh, boleh. Jelas-jelas. Saya difahamkan kita hari ini bersama dengan Cik Haikal Azman. Yang ini ya, apa? Salah seorang pemain PUBG MCMC, betul ke? Ya, betul-betul. Minggu lepas. Ini Cik Haikal ke? Ada ke Cik Haikal? Ya, saya boleh dengar. Tapi sebab terpaksa guna data, jadi mungkin akan slow sikit lah. Okey. Cik Haikal, okey, nak tanyalah briefly eh. Macam mana boleh tahu kejohanan ni pada permulaannya tu? Macam mana dapat info pasal kejohanan ni? Okey, memula dapat pasal info sebab of course saya sendiri memang currently staff MCMC. Okey. Jadi waktu email tu circulated yang daripada kami punya klub sukan, presiden klub sukan tu pula ialah bos saya. Jadi dia suruh kalau boleh carilah pasukan untuk virtual run, untuk macam-macam lagi lah. Mobile Legends. Kita ada sebulan kan kejohanan kan? Betul. Ada masa sebulan untuk registration tu. Jadi saya fikir macam dah lama tak join tournament kan, sebab saya ni pun boleh dikatakan dah lamalah tak masuk pertandingan. Last main pun tahun lepas. Tak aktif lah. Jadi bila dah start kerja ni memang kurang lah masa yang kita dapat spend untuk main game. Jadi dapat lepas dapat tahu je pasal berita tu, terus saya contact saya punya saudara-saudara mara saya yang selalu main sekali dengan saya untuk tournament. Ada beberapa orang. Lepas tu dapat pula anak-anak bos saya yang kata nak join sekali. Boleh lah. Alhamdulillah. Jadi tim tu memang tim saudara-saudara saya sekali dengan saya punya anak bos saya, dua orang. Tu yang kami dapat form up tim awal-awal tu. Cik Akal, sempat nak training ke masa mula-mula nak form pasukan tu? Sempat dia training ke tak sempat? Nak training, kami training pun tak adalah training macam join scrim lain ke apa ke, tak adalah. Jadi apa training yang kami buat, kan ada room card tu kan. Saya beli je, tak apalah, invest lah sikit kan, beli je kat room card tu banyak. Lepas tu main by one, 2v2, 4v4, lawan dengan kawan-kawan lain. Jadi kiranya training tu bukannya training macam training rotation semua memang kita tak buat. Rotation semua memang kami kalau kosong masuk, tu je lah apa yang kami buat. Kalau waktu training yang betul-betul kami fokuskan on is cover fire dengan dengan kami punya reflex lah, tu je. Biasakan balik jari nak menekan screen tu kan, dah lama tak tak tap-tap dekat screen tu. Sebab kata dah lama tak main kan, lama tak main sebab dah start bekerja balik. Kemudian tu maksudnya kat sini skill tu tak hilang lagi lah. Boleh lah, sebab dah main game ni since game ni first keluar kan. Jadi bila kita dah lama main,
benda tu dia punya muscle memory tu ada tu lagi, cuma perlahan atau lambat, perlahan atau cepat tu je lah yang membezakan. Betul, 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 betul. So, maksud kata kalau kat sini memang ada set up training lah untuk dapatkan keserasian tu, betul tak? Untuk bermain tournament yang macam ni. Betul, macam keserasian, macam saya dengan saudara-saudara saya, kita orang memang dah selalu main klasik, No, oh, arah okay. main. Memang keserasian tu memang dah ada. Dia orang pula memang selalu main tournament luar. Oh, okay. Yang dengan anak-anak bos saya tu, itu ialah memang kami main klasik betul-betul sekali. Bagi tahu dia macam mana itu ini, nak make sure gerakan kita orang tu semua orang faham. Okay, cik Akal sendiri kan, bagi cik Akal ini saya rasa julung-julung kali MC-MC adakan pertandingan e-sport ni kan. Ya Apa betul, yang pendapat pertama cik kali. Akal sendiri, pendapat cik Akal sendiri tentang kejohanan ni lah, as a whole lah, setakat ni kita dah ada apa, kita dah ada virtual run, virtual ride, kita dah ada ML sebelum ni dan sekarang PUBG. Pendapat cik Akal sendiri lah secara keseluruhan. Kebetulan Kalau pula apa, pengurusi bos sendiri kan, macam mana tu? ya betul. Okay, sebab saya sebagai generasi yang memang membesar dengan adanya game online merata tempat yang kita boleh main secara kompetitif ataupun main secara suka-suka. Ni it's actually a step up stone lah dekat negara kita. Sebab kalau macam kita tengok dekat negara luar, kita tak payah pergi jauh, kita tengok bukan tak payah pergi jauh pun, kita memang kena pergi jauh. Kita tengok macam mana cara USA, macam mana cara team USA yang saya boleh fokuskan is probably on Dota dengan Counter-Strike, CSGO. Macam mana diorang boleh establish team tu daripada awal 2005 sampai sekarang. Masa tu Malaysia masih lagi tak menganggap permainan game secara online ni bukan satu benda yang kompetitif. Sebab bagi diorang, for something to be labelled as sports, kena keluar, kena berpeluh. Kebanyakan betul. Betul. Ya, yeah, betul. Skeptikal pun memang sekarang ni betul. Macam tu. Okey. Betul. Tapi saya ingat lagi sebab waktu saya 4 tahun belajar undang-undang, saya ada seorang lecturer dalam bidang persukanan, sports law. Okey. Nama dia, saya ingat lagi lecturer tu, saya memang baik dengan dia, nama dia Encik apa? Profesor JD. Jadi Profesor JD antara orang yang menerapkan e-sport dekat dalam sukan tanah air kita. Jadi apa yang dia buat, okay, contoh kalau kita pandang sukan tu sebagai satu benda yang berpeluh, di kat luar panas, ada arena. Habis tu macam mana pula dengan pertandingan snooker, macam mana dengan pertandingan dart, macam mana Chess. dengan chess. Benda tu antara sukan yang tak memerlukan banyak pergerakan agresif, tak memerlukan banyak teamwork, tak memerlukan banyak communication. Jadi daripada situ dia buatkan framework macam mana cara nak masukkan e-sport sebagai salah satu bidang sukan yang boleh diketengahkan dalam negara. Dia hantar proposal dekat KBS, Kementerian Belia dan Sukan. Banyaklah yang diceritakan dekat kami waktu kami belajar dulu. Memang seronok lah bila diceritakan macam tu. Jadi benda ni sebenarnya kita sendiri boleh nampak kanak-kanak dekat Malaysia ni umur 10 tahun pun memang dah ramai yang power-power main game. Betul. Kalau kita tengok dekat streaming, dekat streamer dekat Facebook tu, ramai je yang umur 12 tahun, 13 tahun dah ada kerusi, kerusi gaming sendiri, dah boleh stream sendiri, yang memang boleh main game tu, macam mana kata, yang in an entertaining way lah. Jadi sejajar dengan perkembangan dekat negara South Asian yang lain macam Indonesia, Thailand, Singapura dengan Malaysia, kita orang usually apa, dia orang usually combinekan sekali dalam satu spektrum. Dengan Vietnam, semua negara memang dah start memandang e-sport ni sebagai satu apa tu, lombok emas yang dia orang boleh pelopori. Oh, betul. Macam kita tengok Thailand memang daripada dulu Dota, League of Legends yang baru keluar tu pun memang dia orang sapu habis. Dia orang memang dekat Southeast Asian tu memang dia orang nak pegang. Jadi tak kisahlah kalau kita menang dalam acara, be it kita menang bola, dapat Olympic emas ke, kita menang tenis, kita menang squash, in any sport,
dia tak membezakan pun dengan kalau kita menang tournament secara besar macam hari itu PMPLC Malaysia menang. Dia Betul. tak ada pun di anak tiri kan. Tapi itu yang paling penting, kita bawa Malaysia sebagai apa, kita menjulang nama Malaysia sebagai as a top team dengan cara yang kompetitif. So dekat dalam senario yang kita dapat lihat ni sekarang, I would say kita still lagi jauh di belakang nak compare dengan negara-negara Eropah yang besar dekat luar sana macam US, Brazil, Mexico, sebab dia memang dah lama dah establish team-team tu. Tapi we are moving towards the right way lah untuk Betul. kita menjaga kebajikan pemain-pemain e-sport ni. Kita Betul. bagi diorang apa tu, contoh kalau diorang ada training, kita orang bagi diorang tempat training, possibly tempat training yang sesuai. Macam tak payahlah diorang nak kena sewa bootcamp dekat luar kan, Betul. sewa rumah untuk diorang training sendiri sesama sendiri. So benda-benda tu lah yang kita boleh take as initiative. Tapi in the same way kita tengok, Alhamdulillah negara kita memang dah berkembang lah daripada segi ni. Kalau kalau cik akan tengok sendiri kan, contohnya kata kita ambil apa penganjuran kejohanan e-sukan MCMC ni sendiri kan. Kalau tak silap saya dulu apa pengurusi sini cakap dia nak jadikan ni sebagai Olimpik lah sebab kita buat kejohanan ni sebulan, Olimpik MCMC. Pendapat cik akan sendiri tentang jenis penganjuran yang macam gini, maksudnya memberi peluang kepada staff untuk bersama-sama join e-sport, join banyak lagi kejohanan yang ada ni. Apa pendapat cik akan sendiri pasal tu? Okay, knowing my boss memang someone yang jenis if you set a target, you go big. Oh, faham tak? okay. Dia my boss lah, sebab tu saya memang suka kerja dengan saya punya boss. Jadi kalau dah ada target tu, you nak buat, you buat je sebab sebaik mungkin. Sebab tu mungkin tu daripada persepsi saya kenapa dia nak benda ni jadi macam Olimpik. Betul. Jadi macam saya cakap ni, it's a good culture lah kita promote dekat MCMC. Tak kira kalau organisasi lain yang dekat luar nak buat pun, bagus je. Kalau kita nak buat dekat MCMC, mungkin kalau kita nak buat lebih kompetitif, mungkin kita boleh kenalkan dengan apa tu, peraturan yang lain sikit. Okay, contoh wajibkan satu staff dekat dalam line up, lepas tu yang lain tu dia punya kawan-kawan luar, tak semestinya ahli keluarga lah. Jadi kalau kita buat kelonggaran sikit daripada segi tu, mungkin kita boleh tengok tournament tu memang jadi betul-betul kompetitif, yang memang betul orang kata apa tu, bukan apa tu, macam kalau scrim kan ada T1, T2, T3, T4 kan. Betul-betul. Mungkin kita boleh tengok MCMC punya tournament ni as a T3 ataupun T2 possibly, sebab kita boleh panggil orang luar. Boleh jadi. Betul. Lepas tu pun saya tengok ramai je punya staff MCMC yang memang main game. Saya tengok FIFA pun penuh, saya tengok Mobile Legends pun penuh, lagi-lagi Mobile Legends lah. Jadi macam selain daripada kita selalu ajak orang, jom main futsal semua benda ni, it's a good change of wind. Kita tukar angin. Okay, daripada kita, disebabkan COVID ni betul lah, kita kata COVID ni memang it's a disaster, memang malapetaka untuk semua untuk semua betul. Negara. Tapi at the same time kita dapat tengok, kita dapat berkembang ataupun kembangkan dalam benda yang berbeza. Okay, contoh macam e-sport, kita tengok waktu COVID ni memang tiba-tiba e-sport dekat Malaysia naik terus, mencanak naik. Betul. Kejohanan yang kita tak pernah dengar tiba-tiba ada, tiba-tiba wujud. League of Legends pun saya tak pernah tahu ada tournament, tiba-tiba dah ada tournament dekat Malaysia. Betul. Jadi macam apa yang MCMC cuba nak buat is, sebabkan kami adalah Suruhanjaya Multimedia, jadi when it comes to multimedia tu of course tak jauh ataupun tak lari banyak pun daripada online games yang diperkenalkan daripada komunikasi luar ni. Jadi sejajarlah dengan semangat mereka yang nak ketengahkan e-sport ni, dengan semangatnya MCMC nak buat sama dengan apa tu, macam mana kita kata, they share the same mission lah. Macam betul, okay, Malaysia tengah ketengahkan e-sport, okay, MCMC apa yang kita boleh buat, kita kenalkan staff kita dekat e-sport, kita bagi dia main tournament antara kita, antara dia orang. Nak benda tu jadi kompetitif, kita buat lagi lain-lain, sebab since benda ni dah jadi first time, dah dibuat sekali, saya expect in the future pun akan diorganiskan sekali lagi lah.
InsyaAllah. InsyaAllah, betul insyaAllah. Mungkin tahun depan kita tak tahu kan, mungkin akan jadi lagi besar, lagi banyak tim yang akan apa tu register, sebab hari tu ada 20 tim kan. Betul. Mungkin ada lagi banyak tim yang akan register, mungkin map akan dimainkan lagi banyak. Itu Betul. semua kita akan tengok lah pada masa akan datang. Cuma for now, it's an Olympic, tapi Olympic yang kita kata macam mana, yang baru-baru diperkenalkan, tak ramai lagi Betul. orang-orang yang tunjuk bakat Betul. diorang tu. Betul. Saya rasa pun mungkin macam tu juga kot, sebab dia benda first time. Kadang-kadang mungkin dia mungkin belum aware kot, tapi mungkin lepas ni dia dah tahu. Manalah tahu kot-kot dia ada simpan hasrat, saya nanti nak kalahkan tim Encik Haikal lah. So next nanti kan kita siap-siap kan, siap-siap dah pasukan, dah ada training siap-siap dah ni kan. Nanti kita open je untuk perjuangan baru. Okay, on. Okay. Sebab dia apa, salah satu cara sebenarnya untuk kita get together online juga sebenarnya, apa Cik Aikal kan. Ya, betul. Okay. Kalau kalau apa, kalau e-sport, e-sport sendiri, kalau Cik Aikal tengok di di peringkat office lah, rakan sekerja kan, bagaimana Cik Aikal tengok e-sport sendiri kat sana? Maksudnya e-sport tu dikenali ke ataupun ramai juga lagi yang belum tahu apa tu e-sport? Macam kita kena tengok juga kot dekat macam mana tu, dengan golongan yang macam mana kita bertanya. Kalau macam kita tanya dekat kawan-kawan kita yang memang tak main game, dia orang memang tak akan ambil tahulah pasal benda-benda ni. Macam saya cakap, sekarang ni e-sport memang dah jadi satu apa tu, kalau something happen mesti akan masuk akhbar berita lah senang cerita. Ada tournament besar peringkat dunia ataupun peringkat Asia. Kalau ada mana-mana tim menang, mesti akan masuk surat khabar. Itu yang kita nak. Kita tak minta pun macam benda tu jadi terpampang dekat first page. Contoh kalau Malaysia menang Piala AFF Suzuki Cup dulu tu, waktu zaman Safi Salih dengan Safi Rahim semua tu, ingat kan? Benda tu terpampang betul dekat first page sampai dapat cuti lagi. Ingat lagi? Betul-betul. So benda tu kita tak minta pun untuk Malaysia nak ke arah tu. Tak apa. Yang penting semua pemain e-sport ni diberikan platform untuk dikenali. Okay, dapat apa tu, orang dapat tahu yang aku main ni, itu aku main tu. Okay, itu tak apalah, cukuplah. Sebab kalau orang yang tak kenal pun, at least kalau dia baca, dia tahulah, oh benda ni wujud. Tu je. Dia tak nak pun benda ni macam terlalu gah, orang keluar semua benda, macam orang ambil gambar semua benda tu. Itu benda yang macam mana cakap, tak perlu lagi lah. Tak dia perlulah, yang penting, betul. Yang penting orang tahu benda ni sekarang dah jadi satu sukan, approved by KBS, approved by apa tu, Kementerian Belia dan Sukan, dan memang ada projek untuk menjana e-sport ni ke hadapan. Tu je. Tu je yang penting. Betul. Betul, betul, betul. Kalau kalau dari segi contoh kata, kalau macam dari segi penganjuran lah, penganjuran, kalau kita cerita daripada segi penganjuran, tim-tim admin yang menguruskan pada hari kejohanan, apa tu, shoutcaster untuk kejohanan MC-MC PUBG tu, macam mana Cik Aikah tengok? Cik Aikah sempat tengok live ke masa tu? Oh, saya tengok live lepas dah habis semua benda baru saya tengok. Oh, okay. So macam mana sebab kalau kalau tengok selepas tu kan? Sebab tak syok lah kalau tengok waktu tengah apa tu, waktu tengah main ataupun waktu tengah break tu nak tengok, macam tak syok lah kan. Usually syok best tengok lepas dah habis baru kita tengok, ada tak kita masuk dalam stream tu ke, itu baru baru seronok. Perasaan macam tu. Okay. So yeah, kalau, so kalau macam, selepas tu tengok macam mana? When it comes to organisation by Game Bijak Esport, saya boleh katakan waktu streaming, live stream semua benda tu memang no problem. Host tu pun I would say decent, sebab he understands. Sebab nak jadi streamer ni, apa yang saya perasan lah, macam nak jadi caster untuk mana-mana game, Mobile Legend ke PUBG Mobile ke mana-mana, tak kisah. Yang penting caster tu faham permainan apa, dengan apa, caster tu sendiri faham cara permainan tu dimainkan. Maksudnya, okay, contoh kalau dua squad tengah lawan, kenapa seorang tu ambil position jauh, kenapa orang tu dekat, kenapa dia orang buat split dua-dua, kenapa satu kereta naik seorang. Tu semua benda-benda basic yang memang semua caster akan faham lah. And caster tu okay, dia memang faham pun. So, sebab tu saya kata macam when it comes to the streaming, memang no problem.
when it comes to macam ambil info, ni lah passing information tu. Macam ada certain, sebab saya wakilkan tim saya untuk ambil apa tu ID room dengan password. Mungkin waktu apa tu, saya faham yang mungkin geng Bijak Esport memang dah jalankan due diligence dengan terbaik. Mungkin ada yang terlepas pandang. Sebab itu pun, sebab tu saya tak salahkan geng Bijak Esport. Wakil pun kena mainkan peranan. Tapi kalau mungkin ada dari segi apa tu, perbezaan yang kita boleh ubah. Contoh kalau kita nak pakai Discord tu, Discord tu je fokus. Yang WhatsApp group dengan Telegram tu tak perlu hantar apa-apa dekat situ lagi. Ha, kalau contoh macam nak hantar ID room dengan apa, okay, situ je hantar. Just post dekat situ. So kalau orang tanya, suruh dia revert back to Discord. And dekat Discord pun make sure tag everyone. Tu je lah. And make sure everyone ada dekat dalam server tu je. Benda lain tak penting pun. Macam sebab bila kita buka banyak platform ni kan, contoh macam apa tu, Telegram ada, WhatsApp ada, dengan WhatsApp ada, Discord pun ada, Discord server pun ada. So nanti kadang-kadang orang akan pening dengan renyah, eh banyak pula noti masuk, dah lah aku buka satu PC tengah nak main phone lagi. Betul. So orang tanya dekat WhatsApp, orang tanya kat WhatsApp, takkan kita nak marah sebab orang tu memang tak tahu. Sebab ada orang yang tak pernah guna Discord. Nah, lepas tu dekat Telegram pula ada player-player yang tournament lain yang tanya, yang KSRA kot rasanya. Okay. Ha, tu je lah. Mungkin daripada segi pembahagian channel-channel tu boleh dikemas gini. Boleh diperhalusi. Ha, tapi daripada segi conveyance of information, semua benda tu memang no problem lah. Okay. So, sebabnya mungkin pada hari yang sama tu pun kami sendiri sebenarnya dah pecahkan tim pun sebenarnya tu. Ada beberapa tournament lagi pun berjalan pada hari yang sama sebenarnya. Ha, mungkin ada, adalah tu, ada yang confused tu, mungkin ini room ID untuk siapa, ini room ID untuk, mungkin diorang pun confused kot, admin dengan Marshall kan. Tapi sebenarnya kalau untuk yang dah biasa dengan game, memang diorang sesuai pakai Discord sebenarnya. Tapi sebab kita nak cuba untuk cater kepada semua golongan, ada yang tak biasa dengan Discord, eh apa tu Discord ni, dia pun Discord pun tak tahu kan. Ha, itu yang sebabnya ada, ada pula WhatsApp tu, sebab kita tak nak diorang terlepas ID ke, terlepas masa fly ke, contoh kan. Tapi tapi itu memang kita dah ambil maklum pun benda tu, dan kita in the future kita stick to one channel je, senang. So senang kalau nak tanya kat situ lah, nak dapat ke room ID kat situ lah kan. So senang kan. Betul. Sebab wakil pun memang kena main peranan lah. Kalau tak pernah guna Discord tu pun tak salah pun tanya staff lain semua macam mana semua benda, ataupun personally PM staff tu macam tak pernah guna Discord, boleh tak hantar dekat saya personally ataupun hantar sekali dekat WhatsApp group. So okay je benda-benda macam tu. Betul. Tak bolehlah kita nak expect admin tu untuk jaga 20 wakil semua, dia kena tanya sendiri semua benda kan. Itu saya faham je. Sebab saya pun pernah organize, saya pun pernah juga tolong kawan-kawan organize scrim semua benda ni. Faham je, memang penat. Memang susah. Betul. Sebab dia ada benda yang nak kena dititik beratkan kan. Sebab kadang ni lah, macam Cik Aikah cakap, dia bukan seorang, dia 20 orang, 20 wakil lah kat situ kan. Kita nak kena uruskan semua tu. Okay. So kalau daripada segi tu, okay, tak ada masalah. Kalau Shockcaster tadi tu memang, saya tengok pun pada hari tu memang meriah sebenarnya. Banyak juga insiden saya tengok tu. Okay. So kalau contohlah kata kan, kalaulah MC-MC untuk tahun depan nak buat lagi kejohanan sama ada yang macam ni, konsep macam ni, ataupun tadi kita bagi tahu mungkin kita nak tambah lagi jumlah grup yang boleh masuk tu, Cik Aikah rasa macam mana? Apa pendapat Cik Aikah kalau contoh kata in the future ada lagi? Kalau in the future ada lagi, mungkin apa yang saya nak, betul lah kot. Kadang-kadang kita macam saya ni, sebab saya dah biasa main tournament dekat luar. So mungkin saya pandang benda ni differently dengan apa yang orang lain pandang. Macam saya kalau boleh dah masuk tournament tu, saya nak benda tu as competitive as possible. Maksudnya biarlah ada lawan-lawan yang susah macam mana pun tak kisah. Kalau kalah mati awal tak apa, yang penting competitive. Maksudnya nak rasa lah dia punya adrenaline rush tu kan. Betul-betul lah. Wait, belakang aku. Macam betul-betul stress punya moment tu. Memang stress tapi seronok. Bila dah habis benda tu seronok.
Jadi macam bagi saya nak make it bigger mungkin we can make it more competitive. Tapi at the same time ada certain staff yang saya nampak dia orang memang join benda tu untuk fun-fun. Betul. Jadi mungkin the approach of the competition tu saya rasa mungkin boleh jadi berbeza lah in the future. Mungkin diorang akan bagikan jenis yang okay, nak kompetitif ke, nak yang fun-fun ke, tak kisah macam mana. Tapi banyak sangat pula tournament kan. Ya, betul. So macam mana pun benda tu saya rasa kalau yang nak main fun-fun pun boleh. Benda tu pun doesn't matter pun. Tapi mungkin lepas ni kalau nak tambahkan lagi macam participation, nak orang yang betul-betul main kompetitif, kita buat yang macam room kat yang main TDM tu je, 4 orang. Sebab memang ada tournament yang macam tu. Saya tengok dekat tournament punya website tu, saya pun terkejut. Oh, hari yang sama ada orang lain organise apa tu, TDM Warehouse, TDM Warehouse 4v4. Ada beberapa team semua. Dia buat macam cup lah. Okay, ni menang lawan dengan team tu, ni menang lawan dengan team tu, masuk sampai masuk final. So benda-benda tu mungkin saya rasa MCMC boleh buat untuk tambahkan the level of competitiveness di samping nak menjaga dengan orang-orang yang nak main benda ni for fun. Tu bagi saya betul. Lah. Betul, betul, betul. Yang itu dia boleh buat apa dipanggil, susun atur dia tu supaya okay, yang ni yang yang lebih kompetitif, yang ini yang semua orang, sebab sebab sebenarnya tujuan kita tu kita nak MCMC, ahli kelab MCMC tu sendiri, kalau dia nak bermain tu dia boleh bermain macam tu lah. Dia nak ada apa, sebab kan kita dah tahu dah berapa lama tak boleh nak, contoh kata ada aktiviti aktiviti lain kan. Contoh, kalau sebelum ni boleh bowling, mungkin sebelum ni tak boleh. Dekat sini kita nak mulakan lah sebenarnya kan, supaya kita boleh berkumpul balik, kenal balik, ada lagi dekat MCMC contohnya kan. Tapi nak dekat dalam tarikan kan. Betul. Dan itu saya rasa aspirasi daripada Tuan Presiden kita juga tu, sebab dia nak betul-betul. Kalau boleh members dia dapat aktiviti dulu kan. Next year kalau kita nak tukar sikit slide ni, tukar adanya format, tambah apa peserta lagi tu, itu kita mungkin boleh fikirkan lagi. So tak ada masalah yang tu kan. Kalau daripada Cik Haikal sendiri, kata-kata akhir ataupun apa yang Cik Haikal nak bagi tahu dekat kelab MCMC yang anjurkan pertandingan macam ni? Okay, first of all, I would like to say thank you. Of course, terima kasih dekat kelab sukan MCMC, my boss yang memang saya rasa very apa tu, sangat dynamic lah nak masukkan apa tu e-sport kat dalam MCMC tu, nak jadikan dia sebagai satu acara tahunan, tak pasti macam mana ada atau tak ada, tak tahulah, kita tengok tahun depan. Kalau tahun depan tu boleh lah jadi acara tahunan kan, insyaAllah kita buat tahunan ni. So macam benda tu it's actually a good macam mana orang kata, inisiatif lah. Sebab yelah, sebab kita ni pun kalau nak main game pun, nak main game dengan staff kita bukannya kenal, ada staff kita tak kenal. So kat dalam tu pun saya tengok, saya dah oh ada staff-staff ni punya WhatsApp group, yang ada dalam WhatsApp group, kat dalam WhatsApp group yang ada 20 orang sekali wakil tu, tengok oh ni staff tu, ni staff ni. At the same time kenal, kenal jadi siapa, kenal orang tu siapa, and at the same time orang tu pun kenal saya. Diorang pun tahu UNL postal, ni mesti department postal ni, confirm lah. Betul kan. Itu je lah. Boleh kenal kan. Tiba-tiba kat situ boleh kenal. Jadi perkenalan ni tak semestinya daripada aktiviti kita nak hiking ke, nak main badminton ke, main futsal ke, tu boleh berkenal juga. Tapi cara depan-depan lah. Tapi nak jaga SOP punya pasal, kita buat secara e-sport, kenal juga. Tapi dapat nombor semua benda, it's a good initiative as well. And terima kasih juga dekat Game Bijak Esport sebab first invite saya untuk sesi ni. Sebenarnya saya memang terkejut. Saya tak pasti lah, saya tak sangka pula menang waktu tiba-tiba dijemput untuk bagi sembang santai ni. Apa tu? Terima kasih juga sebab organize the event. So far yang saya dengar daripada PUBG Mobile, PUBG Mobile pula, yang Mobile Legends punya perspektif, everything was good, everything went well juga. Waktu streaming tu pun saya suka dia punya caster tu. Caster dia tu kelakar sebenarnya. Saya suka caster tu sebab tu saya banyak kali dia punya stream tu. Caster tu kelakar. Banyak kali dia bagi frasa-frasa yang mengarut tapi saya suka. Betul.
Dia dah terlampau dalam game tu sebenarnya, caster tu. Memang nampak lah, caster tu memang betul-betul layan game tu. Itu yang seronok tu sebenarnya. Jadi in the future saya harap mungkin geng Bijak Esport boleh berkolaborasi lebih banyak dengan MCMC ataupun organisasi luar dekat lain. Tak kisah InsyaAllah. agensi kerajaan ataupun agensi swasta, untuk menerapkan semangat e-sport tu dekat dalam para pekerja yang dah berumur 25 ke atas, untuk dia orang cakna, okay, e-sport is a thing in Malaysia. Itu je lah yang saya harap satu hari nanti saya dapat tengok e-sport dengan sukan fizikal dekat luar tu setanding, sejajar. Sama, apa tu orang kata, diberi perhatian yang sama lah. Itu yang saya harapkan, insyaAllah. Betul. Sebab kita masa mula-mula apa tu MCMC approach untuk bantu uruskan kejohanan tu, mula-mula kita pun macam kita pun sebabnya kita diberitahu memang sebelum ni memang tak pernah ada kejohanan macam ni kan. Sebab kita kalau nak ikutkan Betul. jam e-sport ni, kita sebelum ni memang memang biasa anjurkan kejohanan tapi untuk peringkat sekolah contohnya, sebab kita memang biasa di sekolah. Ah, Tapi betul. sekarang ni dengan adanya program macam gini, so baru kita boleh tahu sebenarnya di peringkat pekerja ni, macam Cik Aikah beritahu tadi 25 tahun ke atas contohnya kan, mereka mungkin ada yang tak aktif sukan yang kat luar tu, bola sepak ke bowling ke, tapi ini mungkin boleh salah satu medium untuk diorang kenal-kenal juga. Oh, MCMC besar kan, kat sini diorang boleh kenal. Dalam kejohanan ni bila dia masuk dia boleh kenal, sebab mungkin dia tak aktif sukan fizikal tapi dia aktif sukan e-sport, dia pun boleh participate. Sebab kita bolehlah bagi peluang kepada mereka juga untuk bersama-sama kan. Ya, betul betul betul. Betul. So saya pun sebenarnya tak nak mengambil masa Cik Aikah lama sangat sebab saya tahu dia tengah bekerja lagi sekarang ni kan. So saya pun nak ucapkan terima kasih kerana sudilah. Kita sebenarnya sesi sembang santai ni kita just nak catch up je dengan apa e-sport ke, dengan apa yang kita dah laksanakan sebelum ni. So kita nak cerita-cerita lah, nak bagi tahu, oh okay, sebenarnya program tu apa manfaat dia. Macam ni ahli kelab boleh dapat satu event, satu aktiviti kan, boleh berkumpul juga walaupun tak bersuara muka, tapi boleh boleh berkumpul dekat dalam tournament yang macam gini kan. So kalau kita nak buat pengumuman sikit, untuk FIFA memang dah penuh. Untuk treasure hunt pun memang dah penuh sebab MCMC dia kejohanan Olimpik. MCMC e-sport ni dia bukan satu kejohanan, dia buat bermacam-macam apa game yang dia ambil kan. So betul. insyaAllah pada minggu ini kita akan ada FIFA pula. So kepada yang nak menonton kejohanan tu boleh datang dekat page JBJ e-sport, kita akan bersiaran langsung di sana. Kita akan mempertandingkan ni lah 32 pasukan terbaik daripada MCMC lah yang telah mendaftar untuk FIFA ni. Dan kemudian pada minggu depan kita akan ada virtual treasure hunt. So kalau yang akhir daripada saya, saya nak ucapkan ribuan terima kasih sekali lagi kepada Cik Aikah kerana sudi bersama-sama sesi sembang santai ni. Diharapkan apa yang kami bagi ni dapatlah manfaat ke ataupun dapat menyatukan MCMC lah sendiri daripada segi apa tu ahli-ahli kelabnya kan. So ada apa-apa lagi Cik Aikah nak bagi tahu lah sebelum kita akhiri kita punya sesi sembang santai hari ni? Macam saya cakap, okay. Memang betul-betul saya memang berterima kasih kat Game Media Esports sebab organize. InsyaAllah kalau ada degi rezeki tahun depan kita jumpa lagi. InsyaAllah. Yang itu nanti kita akan rojo-rojo balik. Tuan Presiden, Tuan Presiden sangat bersemangat tu. Saya pun suka kat sebenarnya bila kita dapat bercakap dengan Tuan Presiden yang semangat macam tu kan. Maksudnya dia nak membawa aspirasi baru kan. So saya rasa itu saja daripada kami berdua untuk hari ini. Saya akhiri sesi sembang santai ini dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Terima kasih. Okay, Cik Aikah, terima kasih. Terima kasih. Sama-sama.